Ofia yang baru menyambut hari lahirnya semalam ke-30 dan juga Le Iskandar. Bila sambut? Bila sambut? Bulan 1 dah. Bulan lama satu lah. lah. <laughs> Okey, apa kita nak cakap berkenaan dengan my sikap? Uh, ini berkenaan dengan satu kemutaan JPJ uh, di atas talian khas untuk kita semua tapi um, apa yang lebih menariknya sempena dengan ulang tahun JPJ yang ke-73 ini uh, tagline-nya digunakan Dig digitalisasi ke arah integriti. Jadi uh, ini pastinya ada uh, Maksudnya sebalik itu kenapa memilih tagline ini. Kita bersama dengan tetamu kita hari ini iaitu uh, Puan Zahidah Abdul Jalil merupakan pengarah bahagian korporat dan perancangan strategik JPJ. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat menyambut hari ulang tahun ke-73 JPJ. Terima kasih. Uh, baik, jadi kita cakap berkenaan dengan digitalisasi ke arah integriti ini. Jadi sebenarnya apa yang menyebabkan JPJ memilih tagline ini sebagai salah satu pandan juga lah tonggak untuk sepanjang sepeda 73 tahun JPJ? Terima kasih Encik Fariha. bila kita menyebut kata digital tu, kita tidak akan lari daripada kataan teknologi itu. Hmm. So maknanya kita... kita berhasrat untuk membawa JPJ ini ke arah teknologi tinggi. Maknanya mm. kita mengikuti perkembangan semasa. Hmm. Perkembangan semasa maknanya secara tidak langsung JBJ ini mengikuti perkembangan teknologi teknologi terkini. Hmm. Digital. Kenapa kita kata digital ke arah integriti itu? Contohnya kita ambil macam... <coughs> <coughs> tak, bahas, tak apa. apa. Um, JBJ ke arah e digital mm. digital government maknanya contohnya macam kita kita buat e-bidding hmm. InsyaAllah pada 15 April ini, untuk pertama kalinya JPJ akan melancarkan bid nombor nombor pendaftaran kenderaan secara online, secara hmm. talian. Maknanya, hmm. kalau dulu kalau kita nak beli nombor kenderaan dan sebagainya, kita kena pergi jabat JPJ, yeah. isi borang, yeah. lepas itu masuk dalam peti tender bila... <coughs> bila Tempoh yang lama juga kan? Oh, no, Tempoh hmm. dalam lebih kurang dalam dua minggu. Yeah. So, bila dua minggu, tunggulah keputusannya. Yeah. So, sekarang ni kita ke arah digitalisasi dalam perkembangan semasa teknologi kita akan di mana-mana saja kita Mudah boleh lah. online kita hmm. boleh bid nombor apa yang kita nak di mana saja kita berada kita bid dan kita beri bidlah berapa harga yang kita nak tu hmm. so keputusan akan keluar. So, maknanya bila bid kita sendiri kita akan <coughs> tidak akan melibatkan unsur Okata apa dia ketelusan tu lebih adalah. Maknanya hmm. tak ada campur tangan manusia, hmm. tidak ada kata JPJ boleh kasih ke dan sebagainya. Sebab so, kita dengan online itulah kita yang bits di nombor tu. So maknanya kita tidak akan ada isu campur tangan manusia dan sebagainya. So lebih telus. Waktu kita digitalisasi ke arah integriti. Kita harapkan teknologi ni boleh membantu JPJ membawa ke arah lebih berintegriti. Baik. Baik kita bila kita cakap <coughs> tentang JPJ ini, pastinya nanti orang kata, "Eh macam mana nak bayar saman sekarang? <coughs> dah? Susah nak pergi, nak pergi bayar saman <coughs> dekat JPJ?" parkingnya pun nak kena saman. Kita nak bayar saman tapi balik dah kereta kena saman. Ah kan. So, jadi lagi jam, kan? jam lagi kan? dan sebagainya. jadi bagaimana dengan adanya uh, digitalisasi hmm. ini uh, memberi perkhidmatan untuk memudahkan rakyat uh, dari segi dari uh, banyak perkara yang memabitkan dengan <coughs> jabatan JPJ sendiri. Untuk memantap kau kata sebab kita ni JPJ ni uh, sistem, apa agensi yang terlibat secara langsung dengan pelanggan kita untuk hmm. public eh. Hmm. So public ni sudah tentulah mahu sesuatu yang cepat, telus dan tidak mahu apa pun kata nak cepat benda itulah. Hmm. So maknanya me, me melihat kepada perkembangan tersebut JPJ mengambil inisiatif untuk mewujudkan satu sistem. Sistem tu dipanggil MySikap. MySikap ni maksudnya sistem kenderaan dan pemandu. Tapi kalau kita nak <coughs> sorry. Kalau kita nak masuk apa? Sistem MySikap ni kita ada satu, perlu ada ID awam. Yeah. Kalau tak ada ID awam kita tak boleh masuk. Hmm. Maja kena jugaklah pergi ke JPJ. Untuk kita perlu bi, uh, ni buat ID itu? Perlu ke? Kenapa kita perlu ke uh, Jabatan Pengangkutan Jalan sebab kita perlu untuk cap jari kita biometrik mm. sebab bila cap jari kita memang tak boleh tipu. Kita saja yang ada cap jari kita tu. So cap ibu jari dan kita akan daftarlah. Makni bila kita sampai di sana, petugas JPJ akan memaklumkan apakah langkah-langkah seterusnya untuk yeah. mendaftar ID sebab bila kita ada ID awam ni macam-macam perkara kita boleh buat pun transaksi JPJ ni lebih mudah. Mm. So maknanya secara online je. Kalau contohnya eh kalau dulu kita nak tukar hak milik kenderaan mm. dia punya pemunya asalnya kena pergi pejabat JPJ nak kena datang lah apa secara manual dan sebagainya. Mm. Selepas sejauh hari baru lah pemunya baru datang untuk proses. Maknanya lama tau mm. kena pergi pejabat JPJ dan sebagainya dengan jam kaunter sesak dan sebagainya. Mm. So sekarang dengan ada sistem MySigap. MySigap ni Uh, kita boleh buat secara online di rumah saja. Hmm. Tapi dengan uh, cara uh. pastinya bersusah dahulu lah pergi dulu ke kaunter JPJ uh, wujudkan ID itu dulu lepas uh -uh. tu selepas itu mudah kan. Maknanya kalau nak bayar saman boleh melalui online. Boleh cek saman kita. Apa, apa lagi? apa ha. kesalahan kita? Kita boleh renew lesen kita. Boleh renew apa lesen kena amotu atau motor tek hmm. kita panggil kan kita hmm. boleh online saja dan kita boleh ambil lesen kita atau rotek kita di pejabat JPJ. So maknanya bila kita renew tu kita pergi pejabat JPJ secara sepungut saja. Yeah. Kita punya rotek dan lesen mandu. Hmm. Sangat sangat mudahlah so hasrat kita tu sebenarnya hari JPJ nanti kita memang berhasrat supaya orang ramai datang ke kita punya kaunter untuk mendapat idea awam sebab banyak dia punya kebaikan dia. Hmm, baik. Sebenarnya dengan uh, 73 <coughs> tahun ulang tahun ke-73 JPJ ini mungkin mm -hmm. uh, sedikitlah boleh kongsikan untuk sambutan ini dan katanya nanti boleh juga nak warakan kepada orang ramai <coughs> untuk datang beramai-ramai nanti ya buka kaunter dan sebagainya. Mungkin boleh kongsikan kena dengan okay, sambutan. Okey, uh, untuk makluman uh, semua sambutan hari JPJ hari JPJ tahun ini sambutan yang ke-73 tahun hmm. dan kita akan hadirkan pada 15 September April bermula pada pukul 8.30 pagi walau bagaimanapun sambutan kita sudah bermula 1 April yeah. pada 1 April itu telah diadakan serentak seluruh Malaysia bacaan Yasin dan Tahlil seluruh JPJ, seluruh Malaysia serentak baca dan uh, <coughs> pada 15 hari bulan itu kita akan adakan pagi itu kita ada majlis rasmi lah yang akan dirasmikan oleh yang berhormat Menteri Pengakutan kita maknanya dia akan bagi amanat kepada seluruh warga JPJ diikuti dengan kawalan apa kawalan kawal kawalan utama mm -hmm. uh, dan yang paling paling menarik sekali pada hari itu pelancaran flag kenderaan FC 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 oh. bermula 15 April dan hari itulah kita bermula selepas uh, perasmian oleh menteri pengangkutan kita akan mula bid nombor untuk FC mm. secara e-bidding secara online Baik. Jadi jangan lupa untuk bersama dengan meraihkan ulang tahun 73 JPJ ini di uh, pada 15 April, di 15 April di Kemcilan Pengangkutan Malaysia. Hmm. Jam berapa sehingga? 8:30 pagi hingga 4:30 petang. Sila hadir sebab kita ada banyak aktiviti ya. daripada 8:30 sampai 4:30 petang, pameran dan sebagainya dari agensi-agensi seluruh Malaysia. Lah. Baik. Ini satu lagi uh, perkongsian hmm. yang boleh memberi manfaat kepada semua. Hmm. My sikap itu sebenarnya uh, yang dapat dikongsikan dalam perkhidmatan uh, online ini memudahkan hmm. kalau nak bayar saman yang uh, sedang saja semuanya di hujung, hujung jari sekarang ini ini antara usaha JPJ bagi seluruh rakyat Malaysia. Baik, terima kasih kepada puan Zahidah Abdul Jalil pengarah bahagian corporate dan perancangan strategik JPJ.